Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 19 Oktober 2023 bersama saya Pia El Nadia. Ketua Pegawai Eksekutif Air Asia, Tony Fernandez, menjawab kritikan terhadap hantarannya di LinkedIn berhubung gambarnya tidak memakai baju dan sedang diurut semasa mesyuarat di Indonesia. Fernandez memberitahu Malaysia kini bahawa dia tidak bermaksud untuk menyinggung perasaan dengan hantaran tersebut yang kini telah pun dipadam. Menurut Fernandez, seseorang itu perlu memahami budaya kerja di syarikat penerbangannya, namun dia tetap memohon maaf jika terdapat pihak yang tersinggung. Mengulas lanjut mengenai gambar terbabit, Fernandez berkata dia berasa letih selepas melalui tiga penerbangan dan sudah bertanya kepada ahli mesyuarat terlebih dahulu. Katanya lagi, hantaran itu bertujuan menunjukkan kepada orang ramai bahawa semua orang boleh melakukan pelbagai tugas. Namun ia telah diambil di luar konteks. Dalam catatan 16 Oktober lalu, Fernandez menulis bahawa ia adalah minggu yang banyak tekanan. Namun dia menyatakan harus mencintai budaya Indonesia dan air Asia sehingga boleh berurut dan melakukan mesyuarat pengurusan. Hantaran itu mengundang kecaman, tetapi terdapat juga pihak yang mempertahankan pengasas syarikat tambah murah tersebut. Kontroversi itu turut menarik perhatian media antarabangsa dengan meluas. Nazri Abdul Aziz mendedahkan bahawa Jabatan Negara Amerika Syarikat tidak berpuas hati dengan sokongan tidak berbelah bahagi Malaysia terhadap Hamas dan rakyat Palestin di tengah-tengah konflik yang berterusan di Asia Barat. Bagaimanapun, duta besar Malaysia ke Amerika Syarikat itu berkata, dia menjelaskan kepada Washington bahawa Putrajaya tidak akan berganjak atau tunduk kepada tekanan dan tidak mungkin simpati dengan Israel. Memetik Asrawani, Nazri berkata negara-negara kuasa besar tidak pernah menyatakan rasa simpati terhadap nasib kanak-kanak dan warga tua Palestin yang puluhan tahun menderita akibat tindakan tidak berperi kemanusiaan Israel. Mengenai Hamas, duta itu berkata dia memberitahu Washington bahawa sokongan Malaysia terhadap Hamas tidak sewajarnya dipertikaikan kerana parti tersebut merupakan pilihan rakyat Palestin di Gaza. Di Malaysia, bekas menteri itu berkata hanya mereka yang mengalami masalah mental sahaja yang akan menyokong apa yang dilakukan oleh rejim Israel terhadap rakyat Palestin. Nazri turut mengkritik Jabatan Negara AS kerana memberi pelbagai alasan apabila Menteri Luar Zamri Abdul Kadir cuba menghubungi setiausaha negara tersebut, Anthony J. Blinken. Mengulangi gesaan Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Nazri menyeru Israel untuk menamatkan serangannya ke atas Gaza dan membuka laluan koridor kemanusiaan di Rafah, Mesir. Baik, berita seterusnya. Mahkamah Rayuan membenarkan Rayuan untuk bekas ahli Parlimen Pasir Salak Tajuddin Abdul Rahman membayar kos guaman RM120,000 kepada bekas ahli Parlimen Shah Alam Khalid Abdul Samad dan portal video Kini TV. Panel tiga hakim yang dipengerusikan oleh M. Nanta Baland dan dianggotai oleh Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali dan Chu Kasing sebulat suara membenarkan rayuan Khalid dan Kini TV semasa prosiding mahkamah terbuka pagi ini. Rayuan itu dikaitkan dengan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur tahun lepas yang menolak saman fitnah Tajuddin terhadap perayu tetapi tidak membuat sebarang perintah mengenai kos. Nanta memutuskan bahawa Mahkamah Rendah hanya memberi penjelasan ringkas mengapa ia tidak menganugerahkan kos kepada mana-mana pihak dan tidak memberikan alasan penuh atas justifikasinya. Hakim kemudiannya mengarahkan Tajuddin membayar kos RM60,000 kepada setiap dua perayu iaitu Khalid dan Kini TV. Kos adalah untuk perbicaraan di Mahkamah Tinggi, kebenaran merayu di Mahkamah Rayuan serta rayuan sebenar di hadapan Mahkamah Rayuan. Pada 22 Februari tahun lepas, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak saman fitnah Tajuddin terhadap Khalid, Kini TV dan akhbar berbahasa Inggeris New Straits Times NST. Pada 22 Februari 2017, Tajuddin, Timbalan Menteri Pertanian dan Asas Tani ketika itu memfailkan saman terhadap Khalid berhubung sidang media di luar Dewan Rakyat sejurus selepas insiden berbalas panggilan kasar di dalam Parlimen. Tajuddin juga menyaman Kini TV Sendirian Berhad, anak syarikat Malaysia Kini dan The New Straits Times Press M. Berhad berhubung liputan mereka terhadap sidang media Khalid. NSD tidak merayu kepada Mahkamah Rayuan berhubung isu kos. Ahli Parlimen Segamat R. Eunice Warren bercadang mengemukakan usul di Dewan Rakyat menggesa Kementerian Komunikasi dan Digital KKD untuk menyekat platform media sosial TikTok. Ketika dihubungi Malaysia Kini, pemimpin PKR itu mengesahkan perkara tersebut. Menurutnya, aplikasi seperti TikTok mengundang kegusaran banyak negara termasuk Malaysia dalam soal keselamatan cyber. Yunus Warren memberi contoh seperti kerajaan Belanda, India, Taiwan dan Norway antara yang telah melaksanakan sekatan mutlak terhadap penggunaan aplikasi tersebut. Sebelum ini, menteri KKD Fahmi Fadzil berkata, pematuhan TikTok terhadap undang-undang Malaysia masih tidak memuaskan dan mesti dipertingkatkan segera. Fahmi secara peribadi menekankan perkara itu semasa pertemuan dengan pengurusan tertinggi TikTok yang diketuai oleh Naib Presiden Global Helena Lursch pada 11 Oktober lalu. Fahmi berkata TikTok juga perlu lebih proaktif dalam membendung penularan berita palsu dan kandungan fitnah di platform tersebut termasuk penyebaran Coordinated Inauthentic Behaviour CIB. Sementara itu, Yunus Suaran turut mendakwa bahawa aplikasi TikTok yang dibangunkan oleh syarikat China ByteDance turut menggugat ekosistem perniagaan rakyat tempatan. Untuk rekod, kerajaan Indonesia sebelum ini mengharamkan transaksi e-dagang di platform media sosial TikTok. Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini memberi jaminan bahawa kerajaan perpaduan akan terus mempertahankan kebebasan badan kehakiman negara walau apa jua keadaan. Anwar juga menolak dakwaan bahawa cabang eksekutif mengganggu proses badan kehakiman walaupun terdapat kritikan terhadap keputusan lepas tanpa bebas timbalannya, Ahmad Zahid Hamidi. Menurut Anwar, dakwaan keji yang diulang di media sosial tiada sekelumit kebenaran dan dia tegas mengulangi sebagai Perdana Menteri tidak akan menceroboh walaupun satu inci kebebasan badan kehakiman. Malah kata Anwar, dia akan mempertahankan walau apa cara sekalipun kebebasan badan kehakiman. Anwar berkata demikian pada Perhimpunan Agong Persatuan Undang-Undang ASEAN ALA ke-14 di Kuala Lumpur. Sementara itu, Anwar berkata dalam sejarah Malaysia terdapat individu dalam badan kehakiman yang bekerjasama dengan kuasa tertentu melakukan pelanggaran terhadap institusinya sendiri serta membiarkan kezaliman dan tindakan sewenang-wenangnya di pihak yang lain. Justeru Anwar menegaskan kerajaan dan mereka yang memegang kuasa mesti bertanggungjawab atas keputusan dan tindakan mereka. Sementara itu, Ahli Parlimen Bangi Syarizan Johan, seorang daripada tiga Ahli Parlimen Islam DAP, berkata dia telah mengemukakan usul merujuk Ahli Parlimen Pengkalan Cepak, Ahmad Marzuk Syari, ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan Parlimen. Syarizan berbuat demikian selepas terguris dengan pelabelan kafir oleh Ahmad Marzuk terhadap DAP di dalam Dewan Rakyat baru-baru ini. 36. Berkenaan dengan uh, satu usul yang telah saya failkan semalam uh, usul tersebut adalah untuk merujuk yang berhormat pengkalan cepa ke kuasa, hak dan kebebasan kerana ungkapan yang telah dikatakan oleh YB pengkalan cepa bahawa DAP itu adalah kafir. Saya sedar bahawa YB pengkalan cepa... Ya. To the point. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Jadi... Saya dah, usul. saya dah falka usul. Saya dah falka usul. Usul ini saya failkan kerana pada saya ungkapan ini menghina mahkamah uh, maaf uh, menghina dewan ini mahkamah pula menghina dewan ini dan uh, saya percaya kita sebagai ahli-ahli dewan harus meletakkan satu noktah kepada ungkapan-ungkapan seperti ini apatah lagi apabila dia ditujukan juga kepada saya sebagai ahli parlimen yang beragama Islam. Ini mislead bila saya tujukan kepada Bangi Jangan baik. cuba nak mislit dewan. Tidak ada mislih. Bangun 3612 tapi menggunakan melanggar peraturan yang sama. Baik, baik. Jadi saya dah failkan usul, saya nak tahu apakah Saya sebut dan speaker saya. sebut semalam, Mufti Pahang kata dia Yang Berhormat Yang Berhormat Ahmad Marzuk membuat kenyataan itu pada Selasa lalu semasa perbahasan rang undang-undang perbekalan 2024. Bagaimanapun dia mempertahankan kenyataannya dan berkata ia disalah tafsir kerana hanya mengambil contoh kenyataan Mufti Pahang Abdul Rahman Osman yang melabelkan parti itu sebagai kafir harbi. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Pia Enadia, untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.